After time
out. Panthera 5, Tryst 8. Hands up. Nice. Good. Hands up. Di badan, come on. Nice, good job. Try. Come on, lagi. Oh. Lari. Come on. Good job. Stay. Good. Good passing, everyone. Good job. Execute. Come on. Go.
It's up. Wow, good one, good one. Five, four, three, two, one. Okay, dah habis. Go! Bye-bye.
Come on, get back. Nice, good job. Go balik, Ramon, go balik. Good. Shoot. Go. Okay, lari dia. Hands up, Panthera, hands up! Tolong, come on! Lari, Zabia, lari, come on! Oh. Hands up! Panthera, 18 kita masukkan team under 15. Tak apa. Let's go Panthera, hands up. Good. Ada dengan Jana atas. Passing. Good job. Lari, come on, hands up. Take it. Steady dulu. Masuk position. Good. Dana kecil. Masuk tu. Good. Try. Good. Nice. Now ambil. Steady. Jaga. 2-3. Come on. Good. Hands up. Slow. Jaga pace. Steady. Tunggu kawan masuk dulu.
Jadi protect the ball dulu. Tunggu kawan masuk. Rapat passing. Good. Good. Okay, steady. Nice. Okay. It's okay. Pass the ball around, come on. Yani, cari ruang, Yani, cari ruang. Good. Come on, come on, pass. Good. Kalau kosong, shoot. Seven, six, five, four, three, two, one, ten. Shoot sana. Good. Bola dah opposite. Sini. Jangan, sana. Mana? Mana?
Shot it in. Hands up, Panthera, hands up! Good. Good. Hands up, Panthera. Nice. Good job. Come try. Nice. Hands up, Panthera. Okay, thank you. Bagus, good job. Goodie. Good job, Lisa. Panthera 13, Tryst 46. Orang dah suruh coach jadi referee daripada tadi lagi. Lambat betul. Kami tu his sense. Let's go, Panthera, come on! Okay. Kalau dia tak pakai screen, yang begini.
up, hands up, defend. Run up. Hey, no ball. Stop. Dini Jack. Baik, Anna. Eh, saya bol. Jack dan baik, masuk. Ika masuk. Jenna ambil bola dengan wadah. Okey. Baik, extend mana, Hey, sa Panthera. Go. Good. Hands up. Man, jaga. Lari. Good, Arisa, good. Man, okay, good. Nice. Shoot. It's okay, one more time. Shoot! Good job! Okay. Hands up! Man, ingat! Jaga! Good! Good. Safi, bangun. Ari, bangun. Okay. Lana, Good. It's okay, Keisha. Hands up, Zafia, tengok. Man. One stop. What are you? This one. It's okay. Hands up, Panthera, hands up. Hands up, man. Ingat, man. Nice, go on. Okay, Panthera, hands up. Nice. Tolong. Good. Go, Arin. Come on. Good. Bye.
Nah, sebab dia nak keluarkan tadi. Arin. Dengan ni kot. Tengah tolong kat Kalisha. Karin, don't worry.
go play, guys. Good team, good support. Yeah, no intent, just keep it down. Passing ke elok, tengok orang dulu. Nice try. Time out. Nak? Tak boleh nak stop. Tolong stop kan. Apa dia stop? Running. Dia je. 22 second. 22 minit. Satu yang paling dekat ambil je lah. Berapa kali?
Man. Good. Go, Bali. Go, Aish. Go, Geisha. Good job, Geisha. Tolong. Nice. Ayo, good pass. Good. Okay. Nice, good job. No. Nak lagi, come on. D. Okay, Panthera, defend. Hands up, good job. Let's go, Panthera, hands up. Panthera steady, passing, kasih cantik. Nice. Try. Nice. Finally. Come on. Hands up. Kesian dia dapat dekat. Ensah, Panthera, come on! Good day! Okay. Let's go, Panthera, hands up! Nice, good! Okay, Panthera, passing, kasih cantik. Yes, good. Oh. Bali, turun Bali. Oh, nice one. Kena ke depan sikit. Steady. Good job, Bali. Nice passing. Good. Okay. Come on. Go. Oh, kosong. Ambil bola rival. Hands up. Come on, tolong. Nice finishing. Cantik. Go, Ina. Go, Geisha. Nice one, Geisha. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 23-73. Okay.